boleh mendapatkan kemenangan bersih sentiasa memberikan yang terbaik dan kita boleh nampak ketika mana mereka berhadapan dengan pasukan JMS Kelantan ya yeah, mereka kehilangan satu poin tapi mereka tak ambil remeh perkara tersebut mereka cepat untuk reset balik dan game ketiga mereka tunjuk kenapa mereka adalah yang terbaik dan sekarang ni yeah, untuk Dangerous Grass kalau tak silap saya map itu 100% untuk pasukan MV manakala SRG OG dengan 80% sekarang ini ya yeah, 100% dengan hanya bermain sekali sahaja di Dangerous Grass jadi ada banyak kelebihan yang diberikan kepada Monster Futures. Di map yang menang masih lagi belum dipecahkan. Dan juga menjadi first pick di mana masih lagi belum tertewas... ...untuk menghadapi selangor Ejioh Energy Esports. Tetapi, adakah ia mencukupi tanpa mengubah masa? Kita mulakan drafting di antara kedua-dua pasukan. Dari segi banning, Kalia, Sisi dan juga Fanny dah pun ditutup oleh pasukan Monster Vizier dan juga SRJOG bersama-sama dengan Arlot. Dari segi banning saja kita boleh nampak yang kedua pasukan dah bersedia dalam Dangerous Grass punya map. Antara hero lain yang mungkin Monster Vizier boleh fokuskan sekarang adalah hero seperti Chip juga. Sebabkan itu akan jadi salah satu gangguan. Ataupun nak lagi senang dah boleh keluarkan je Chow sebenarnya. Sebab Yus kalau kita nampak dia digunakan Dangerous Grass, gunakan dangerous gas pula. Dia gunakan Chow. the dangerous gas pun sangat sangat berbahaya sama je dengan nama map tu sendiri. Ya lebih mudah untuk melaksanakan pick off. Ini pasti akan menjadi satu cabaran yang lebih besar lagi. Tapi sekarang ini menyaksikan Ben yang terakhir daripada Monster buat kerja -ker ini Itu saja mengeluarkan empat sia terlebih dahulu. Ya untuk Selangor Jane OG Esport pula. Siapakah yang akan menjadi tumpuan mereka? 1-1 masih lagi bebas. Hmm. Wan Wan ada, Lapu-Lapu ada, Zosin, mm. uh, Lancelot, Insun Shin. Banyak. Oh, yeah. Banyak hero yang boleh digunakan. Tapi untuk pasukan MV sendiri, nampak macam mereka selesa kalau mereka dapatkan Insun Shin. Sebab kan di sini. Apabila mereka dapatkan Insun Shin, um, base mereka untuk dapatkan uh, farm tu agak laju. Jadi mereka dikenali sebagai raksasa yang juga bersifatkan agresif pada awal minit permainan. Jadi mereka perlukan hero-hero seperti itu untuk membantu Uni uh, mendapatkan farming yang jauh lebih tinggi daripada Sky. Tapi sekarang ni Zushin akan di backlot terlebih dahulu dan pasukan MB boleh ambil in Zushin kalau mereka mahu dan mereka boleh flex kan double fighter dekat bahagian lane ataupun Lunox yang sekarang ni semakin meningkat naik penggunaan dia. Cuma sekarang ni jangan kita melihat 1-1 terlepas. Adakah mereka juga akan mengambil Uh, kehadiran one one sebagai dalam satu consideration bagaimana mereka ingin melaksanakan first pick mereka ya saya setuju lagi Sin pastinya akan membenarkan meta double fighter lebih mudah untuk dilaksanakan terutamanya untuk map ini Dangerous Grass di mana cukup-cukup berbahaya -cukup untuk Marksman juga pakai Decision <laughs> Sebab guna map Dangerous Grass seperti tadi saya katakan antara hero-hero yang boleh buka map dengan lebih mudah hmm. jadi Sin Chin antara pemilihan hero yang bijak juga daripada sekarang Monster Vision sebagai priority pick untuk mereka namun untuk pasukan SRG OG sama ada mereka nak balaskan terlebih dahulu dekat hero bahagian goal atau mereka nak ambil hero kat bahagian tengah tapi let's say kalau pasukan sikit saja dia juga nak gunakan hero double fighter berkemungkinan untuk kita saksikan lapu-lapu diambil oleh Krem untuk pilihan yang pertama juga akan satu pilihan yang Uh, saya rasa possibility tu ada untuk SRJOG sendiri. Ya, saya setuju. Tapi sekarang ni bila kita lihat pasal, pasal pasukan pasal adakah mereka nak secure betul kepada Wan Wan sebab mereka tahu bahawa kalau mereka biarkan Wan Wan kepada pasukan MV pun tak ada sebarang masalah sebab ada banyak sangat hero farm ya. yang perlu dimiliki oleh pasukan MV. Jadi mereka boleh uh, mengkotak-katikkan -kotak strategi agresif daripada pasukan MV. Dan mereka tak hiraukan langsung terhadap Wan Wan tersebut. Mereka menggunakan land slot untuk keep up farm yang laju dengan Yishin Shin dan mereka ada Kimi dekat bahagian tengah sebab apa? Sebab sebab uh, kalau Yi Sun Shin gabung dengan Kimi Itu lagi kuat Double fighter akan digunakan oleh pasukan MV. So mereka tutup sikit dengan pengambilan Kimi Malah sekarang ni dia buka option juga untuk pasukan SRG OG Mereka pun ada option untuk gunakan double fighter Ya, yeah. masih lagi terbuka buat kerika ini Dan di mana tak dilupakan juga meletakkan Kimi Ataupun Maxman di bahagian tengah juga Malah menyebabkan ada double fighter lebih mudah lagi oh, untuk digunakan. Terus saja grup bersama dengan Esmelda dibawa masuk menunjukkan ah, daripada sudut kawalan sisi dan juga kekebalan telah pun dimiliki oleh Monster Vicious. Berhadapan pula dengan Esmeralda dekat bayi XP, saya yakin untuk pasukan sahaja uji, mereka boleh je nak ambil hero yang... Soalan dia, adakah itu di XP lane? Betul juga sebab <laughs> tu boleh jadi dekat goal juga yeah. Jadi masih lagi flexible sebenarnya Sebab kan tadi pun kita dah bincang untuk pasukan Monster Visions Berkemungkinan untuk mereka bawakan hero double fighter juga dengan karya lebih tinggi eh, SRJOG pada pendapat saya sekarang ni Kalau mereka nak ambil hero dekat bahagian room adalah mm -hmm. lebih baik sekarang Supaya mereka yep. boleh simpan uh, strategi mereka sama ada nak bawa hero double fighter Ataupun kekal marksman dekat bahagian goal dekat pilihan yang kedua Dan sekarang ini pilihan yang, oh. yang ketiga oh. tu sahaja membawa oh. masuk oh. Elise boleh saya letakkan di bahagian EXP? Ini saya akan match-up satu ketika dahulu di mana kalau ada Esmeralda akan dibalas semula dengan Elise tapi dengan revamp yang terhadap, uh, dilaksanakan terhadap Elise saya juga ingin menasihkan adakah ianya masih lagi natural counter kepada Esmeralda atau tidak. Bagi saya sebenarnya lebih kepada 50-50 matchup. Sebab kenapa? Kita kena lihatkan Esmeralda bukanlah uh, region yang terlalu tinggi disebabkan dia adalah heal generation. Uh, guys tu, mana dia boleh spam dia punya skill untuk dapatkan dia punya uh, Dapat skill dan juga dapatkan shield. Dan kemudian dia dapatkan nyawa dekat situ. Manakala Elise dia just standby dekat dia. Yeah. Dengan Esmeralda, dia boleh heal balik. Sekarang ni bagi saya adalah untuk natural counter sebenarnya. Adalah Uranus. Hmm. Tapi Elise kan juga adalah match up yang baik. Sebab seperti yang kita bincangkan. Kita tak tahu lagi Esmeralda ni dekat mana. Elise ni pun... Might be potential boleh pergi ke arah gold lane juga. Kita tahu flexibility yang ada terhadap sekali SLGOG. Mereka adalah pencetus juga idea-idea seperti ini. Tapi kalau dah ada Elise. Saya rasa berat untuk pasukan SLG OG mungkin akan menggunakan Maxman dekat bahagian uh, gold lane sebenarnya ataupun bin lagi Ben saya rasa kalau mereka ingin memberikan fokus lebih lagi kepada counter engage tapi kita juga kena melihat lineup sepenuhnya daripada Monster Vicious terlebih dahulu disebabkan kalau kita bercakap tentang counter engage baru dua saja diving hero yang dipamerkan oleh Monster Vicious buat ketika ini jom kita teruskan dengan pasal banning di mana Chow tu saja di ban keluar oleh Monster Vicious diikuti dengan pengeluaran Harith oleh Selangor Ejayan OG Esports Eh, sebab untuk pasukan oh, uh, dari Sabah dia biasa jauh oh, daripada Sabah. Mama, dia. dari Sabah bah. Weh, boleh bangga kau. <laughs> eh, itu jelas saya tahu. <laughs> Okey, untuk SRG OG lah sebenarnya mereka kan nak fokus sekali lagi dekat bahagian hero gold tapi saya lagi prefer untuk mereka keluarkan okay, ruby yang dah ditutup. Jadi mereka pun ada uh, tag. Mereka pun meletakkan ekspektasi kepada Skamon Sovijas untuk letakkan lagi double fighter dekat sini sebabkan dengan pemilihan Esmeralda mm -hmm. tu pun fleksibel yeah. yang dah kita dah bincangkan beberapa kali. Jadi untuk Monster Vicious mungkin untuk hero yang terakhir masih lagi boleh nak keluarkan hero dekat bahagian room. Dari tadi pun mereka tunjukkan hero seperti Chow. Apa lagi hero dekat bahagian room yang selesa untuk Dangerous Grass? Tadi saya ada petik pasal chip tapi nampak macam chip pada kali ini mungkin bukan ada satu pilihan yang baik juga untuk kedua pasukan. Benar. Tapi ada Rex Finn yang berada di venue sekarang ini memberikan sokongan kepada pasukan MV. Tapi band yang terakhir untuk pasukan The Monster Vicious mereka boleh memfokuskan kepada Rome lagi kalau mereka mahu dan mereka fokus kepada Gatot Keisha. Wow, tumpuan yang agak tinggi juga diberikan uh, kepada Yum sebab ketika ini. Namun begitu Ante yang dah pernah dibincangkan ataupun no! Kalau kita lapu-lapu masih lagi terbuka. Apa ni Fan Rose? Fan Rose main daripada Kedah. Hui, semalam aku dah cakap dah tau. Dah masuk konten dah. Tak larat nak cakap ni. Penat dah. Penat dah. Uh, dua hari betul-betul untuk bertugas. Tapi sekarang ni, pick keempat daripada Selangor Wajaya Noji Sport yang kita melihat untuk Yum sepenuhnya Hilda yeah. yang telah pun dibawa masuk. Kan kau saya nampak trend ni semakin menjadi, menjadi untuk minggu ni lah. Dimana Hilda menjadi priority untuk beberapa pasukan dan bila saya balik pada hari semalam bila saya ada masa sikit saya tengok juga untuk MPL uh, Indonesia daripada another region mereka juga memberikan fokus kepada Hilda dekat sini. So saya merasakan bahawa Hilda might be ataupun boleh jadi antara hero yang akan digunakan dengan pick yang awal daripada certain-certain certain pasukan ataupun nafas disebabkan ada logik dia juga Hilda ni sangat-sangat keras untuk ditumbangkan Malah sekarang orang akan memilih double fighter Kalau Cici tak diban keluar Hilda akan boleh untuk kacau mid Untuk kacau jungle Ataupun mungkin disebabkan sekadar map Sebab yeah. Ninja's yes. Mana Hilda lebih yes. banyak lagi push oh yang dia oh boleh bersembunyi yes. Dan juga untuk oh dapatkan yeah, semula Lunox bersama dengan Ben tu saja Dibawa masuk oleh Monster Vicious Seakan-akan mentolik Rodi ya eh. pool sikit sebanyak daripada Selangor Regen Regen Sport tapi kalau pada segi pilihan hero untuk pasukan Monster Vicious Ada chance untuk ada sahaja OG dapatkan hero maksimal dekat bagian goal sekarang ni Bagi Innocent Nak tak nak kena ada uh, Sekit ya. damage dekat fast late game Brody? Hmm. Tak, yang pemain dalam fikiran saya Kalau one -one. One, -one. One, one one. one macam susah lawan dengan Bane bagi saya Sebab jarak dia dekat dan Bane Sembur sekarang ni mm. Bergantung kepada jarak lah Tapi kalau Malefic Gun Dah pun dia disiapkan Saya rasa cukup. tidak cukup, sebab, tidak cukup ya, sebab Jarak bin punya mm. First skill tu Crab Claw Cannon tu Terlalu jauh Tapi dia boleh jadi Untuk ambil benda tu Sebab mereka ada imunisasi yang mereka boleh gunakan mm. Cuma sekarang ni Mereka dah ada banyak hero scaling juga Betul Daripada je. Alice Dan juga daripada Kimmy Betul. So sekarang ni Mereka perlukan hero yang Kuat dekat bahagian EXP Granger Dan juga Brody Saya sangkakan Tapi kenapa mereka tak pilih Brody dekat sini? Sebab Brody Limited daripada sudut Dia ya punya mobility So mereka perlukan Granger Untuk elak daripada Grog punya ulti. Cuma yang masalah untuk pasukan MV bagi saya adalah siapa nak tolong set up dekat uh, Lunox. Sebab Lunox sekarang ini dia perlukan seorang yang boleh stopkan seorang pemain dan Lunox keluarkan damage. So mereka tak ada benda tu. Seakan-akan harapan yang agak tinggi diberikan kepada Technonic Charge daripada Leoni yep. untuk melaksanakan tugasan tersebut. Dan Syamilo, sebelum kita meneruskan dengan perlawanan yang pertama ini, winning conditions sedikit sebanyak daripada kedua-dua pasukan berdasarkan drafting yang baru saja dilengkapkan. Bagi saya sebenarnya dekat sini adalah saya high expectation untuk draft pasukan Monster Vicious. sebab mereka ada complete set cumanya mereka tak ada pure lock saja untuk membantu hmm. Lunox. Tapi untuk pasukan Selangor Red Giant, kita tahu bagaimana mereka memain. Kita telah draft confirm mereka. Perlawanan panas yang ditunggu-tunggu untuk hari ini perlawanan yang perlu untuk dilaksanakan oleh kedua-dua pasukan. Kita akan terus masuk ke dalam lockdown untuk pusingan yang pertama antara pasukan SRGOG Esports Sport berhadapan dengan pasukan Monster Vicious. Fasa awal untuk kedua-dua pasukan ini cukup menarik bagi pendapat saya sebabkan kedua-dua pasukan ini dikenali sebagai pasukan yang cukup agresif pada fasa awal game. Lihat saja sekarang ini. Sedikit asalkan ini diberikan kepada Momo terlebih dahulu. Terus saja cutting wave dilaksanakan di bahagian bawah. Nasib baik juga Isuishi ni start dulu tengok orange buff. Alamak. Tapi alamak kena cancel tak pula. Oh, ah, Belum apa-apa lagi ni. Ni masih lagi awal sebenarnya. Tengok pasukan SHGOG mereka ah, cuba untuk berikan habis. jajahan demi jajahan... ...kepada farming untuk pasukan MonsterVisuals. Seolah-olah ingin menyekat uh, pasukan MonsterVisuals pada pasangan permainan. Momo yang cuba untuk menutup pergerakan. Uh, Cekai sementara, sementara tadi lagi, Tapi dalam sekat masa yang sama Purple pe Buff pun diganggu lagi dan lagi Oleh pasukan SRJ OG Menyebabkan pasukan Monster Vicious Agak sukar untuk berikan fokus mereka Sama ada untuk menjaga kedudukan Purple Puff Ataupun dapatkan Orange Buff Dia mereka tahu Bahawa Esmeralda tak boleh nak buat apa-apa pun Pada level 1 dan level 2 Eh level 1 Jadi mereka akan berikan fokus terhadap Gerakan tersebut Sekai dengan level 3 So retry dia Sekai. By damage dia boleh dapat Okay dapat macam try Oh dia dapat dia dapat, dia lari. Okey, itu pergerakan yang agak nakal juga pada Sekai. Kita pun saja nak berbincang. Kedua-dua pasukan yang cukup agresif pada fasa awal game. Tapi jelas terbukti. Membuktikan lah, selangor yang cahaya. Nah, -kan pasukan yang lebih hebat lagi untuk pemulaan game ini. Yum! Tak akan memberikan wang kepada ni! Hilang terus! Dia, dia memang sebab Hilda tu, Mam. Kacau betul! Yang first skill diberikan kepada pasukan SRJOG dengan promo yang dapatkan dia. Tak sempat nak buat apa-apa. Sampai ke dalam menara dikejar sebentar tadi. Namun kita dah masuk sama dekat bahagian atas. Innocent dan juga Raf tidak diberikan tumpuan dengan terlalu banyak. Lebih kepada kedudukan pasukan memfokuskan untuk pastikan jungle pasukan lawan tak dapatkan farming. Tapi ini baru masuk benda yang kedua. Kita boleh tengok asakan daripada Yum dengan penggunaan Hilda. Seolah-olah ingin melambatkan lagi sedikit sebanyak pergerakan pasukan Monster Vicious. Turtle dah ada. Uni masih level 3. Sky Zawa mencapai level 5. Berjaya untuk mendapatkan turtle secara percuma buat kedekat ini. Dan terus menerus. Mereka sekarang di kawasan jungle tapi dia bahagian bawah. Oh, Momo, Momo seorang-seorang pula. Tapi terpaksa terus saja melompatkan diri daripada ditangkap oleh pasukan SRG Kali ini rotasi daripada pasukan SRG nampak cukup agresif. Menyekat Jantang pasukan lagi. Monster Vigius tapi di kawasan tengah. Leonie di atas. Guys, masuk. Terus saja menjatuhkan Leonie di kawasan tengah. Tanpa rasa sebesalah. Macam tak nak bagi lagi ni Uni Buff. Mereka tak nak tak lagi. lagi. Okey. So, Berapa nak dapat? Uni nak tunjuk muka pun sebesalah. Tiga pemain daripada pasukan SRJ itu dia kacau dekat Pupu Buff. So, tu bondol nak tunjuk muka pun lebih kepada nak menjaga posisi daripada menara dekat bahagian tengah itu dipecahkan oleh pasukan SRJ Tiga minit boleh dia bertiga, Baik. So, Uni. Tiga level pemisahan dan sekali lagi. lagi jungle akan diganggu. Uni tak hidup dalam perlawanan ini. Yums dan juga Sekais dah menghampiri kedudukan Orange Buff. Uni masih lagi cuba untuk dapatkan Sekais. Mendahagakan darah lagi Leoni cuba untuk dicari Namun begitu Bondol sempat untuk menjadikan Stormy terlebih dahulu Momo cuba untuk menyekat pergerakan pasukan Aisha Joji Tapi Bondol situ bakal Yum terlebih dahulu Momo cuba untuk didapatkan tetapi tengok macam mana Yum yang sempat untuk digugurkan oleh Momo Sekai melarikan diri dengan begitu pantas tapi adanya krem Yang berjaya untuk memberikan bantuan kepada Sekai melarikan diri Tetapi Momo juga bagaimana asalkan demi asalkan berjaya untuk menyeimbangkan kembali ke arah pasukan Monster Vision Bersama-sama dengan pasukan SRG Oji Game untuk Sekai Oh ni pun level empat. Tiga level beza ni Minit yang ketiga sekarang ni Perbezaan 1,500 gol Tapi Shamilo Apa yang MV kena laksanakan Buat kerja ini? Untuk selamatkan keadaan Ya saya rasa mereka just kena main Dengan scaling yang mereka ada Dekat bahagian tengah ni Ini masalah dia Sedikit sebanyak menyebabkan Gerakan mereka terganggu Apabila Lunox tak boleh nak tolong Sangat awal-awal tu Malah ada Elise dan juga Hilda Yang akan memberikan tekanan Cuma salah sikit dia bagi saya. Uni dia tercancel juga dekat bahagian orange buff tadi tu. Yang menyebabkan kenapa pasukan SRG OG memang boleh bergerak dengan lebih agresif. Dia tak takut langsung untuk masuk kawasan jungle. Prem bersendirian tersekat sebenarnya berhadapan dengan empat orang pemain daripada pasukan Monster Just Namun begitu, nyawa yang diredahkan dengan begitu pantas. Membenarkan untuk Uni mendapatkan kill yang pertama untuk dirinya sendiri. Namun begitu, total yang kedua diberikan secara percuma kepada pasukan SRJOG sekali lagi. Yum, cuba untuk berikan gangguan. Leoni dicari, Leoni diasak tapi hilang terus di tangan Sky. Tapi untuk pasukan Monster Vicious, mereka kehilangan dua kali total secara berturut-turut. Bondol dekat bahagian tengah, dicari oleh Sky. Terpaksa menggunakan brilliance dengan lebih pantas. Tak pun begitu pasukan sahaja Oji. Terus saja melakukan rotasi ke arah jungle pasukan Sesi. Vicious lagi. Kena rebat lagi macam Befie. tu je. Saya so, nak lihat post game uh, nanti. Nak menyaksikan berapa banyak je buff yang mampu dimiliki oleh Uni untuk perlawanan ini. Itu satu lah. Yang kedua, Uni hanya bergerak dalam kawasan jungle dia sahaja. Sepanjang lima minit kita tak nampak Uni boleh gerak jauh pun dah tempat sama dia mati. Ui, saya rasa lepas ni kalau dekat bawah atas tak apalah. Awak tanya kenapa dia tak pergi jauh. Dia tak boleh nak pergi dekat pun dia kena eh. cari dan juga dia tuhkan dengan begitu mudah. Bukan situasi yang baik tapi sekarang ni tekanan di bahagian atas. Raf. Tak bahagian atas tengok macam mana Ashak kat Ush Tommy pedih sebenarnya damage tu. Leo ni dah jegraf tak boleh tunjuk muka lama sangat. Yum. Yum. Yakan dia dapat tak balik dia tak balik dia cari juga tu. Alamak. Untuk pasukan Monster vicious. Nampak lebih kepada mereka perlu bermain dengan lebih berhati-hati sekarang ini. SRGOG semakin agresif. Sekat-sekat pegang tengah. Percubaan untuk memaksa keadaan. YUM dekat sisi kiri. Yang lebih kepada mengintai peluang. Kalau ada pemain pasukan kamu Vigis yang mungkin cuba untuk melakukan serangan hendak. Oh, depan-depan itu. Oh, kita tahu. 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 Dia tahu dekat situ. YUM. YUM semua bancing. YUM. Hilang. Empat orang pemain mengasak seorang pemain. Tapi untuk pasukan SRGOG, mereka cuba untuk bertukar arah. Lebih kepada dapat satu objektif dan kemudiannya bergerak ke tempat lain. Dia kalau kita lihatkan sekarang ni Apa pattern yang ditunjukkan oleh pasukan SRG Adalah untuk mereka betul-betul cari dekat mana Uni Selagi mana mereka tahu Uni tu dekat kawasan jungle Elise tak perlu risau Gringer tak perlu risau Sebabkan masing-masing saya boleh katakan adalah pem, uh, Menang daripada sudut matchup mereka Jadi buatkan keadaan pasukan MV tu jauh lebih tertekan Hilang kali ni Mungkin untuk Momo Tapi nyawa yang dihakis dengan begitu pantas Sempat untuk larikan diri atau tidak Tapi ha. Stormy Damage dia yang cukup-cukup besar Momo terpaksa lari dengan lebih pantas. Namun begitu tak pasukan saja Adakah sekali lagi mereka akan dapatkan oh, titik terakhir? Raph dekat bahagian bawah bersendirian cuba untuk memanggil rakan seperjuangan yang lain untuk berikan bantuan. Tapi tengok macam mana empat orang berbain. Oh Raph cantik menjabatkan Stormy. Walaupun akhirnya Raf terpaksa ditumbangkan juga. Tarikan titik yang terakhir mula dilakukan. Leo Ui. Ui. untuk masuk kontos bersama-sama dengan pemain lain. Yub cuba untuk menunjukkan muka. Memberikan asahkan demi asahkan lagi kepada Pascal Mousavi just buat kali ini. Namun begitu lebih kepada melakukan zoning out sahaja. Membenarkan untuk Skyz. Dapatkan titik yang terakhir. Tiga kali berturut-turut untuk Pascal Joji. Nampak macam mana tadi tu. Memang reaction dia cukup laju untuk elak Leonie punya stun dan Yum dah siapkan heptasis. Cool. Nah, ini akan menyebabkan <laughs> beliau bermain dengan lebih agresif lagi. Bukan sekadar kepada Yuni. Tetapi mampu juga untuk memberikan tekanan kepada Bondol. Walaupun dia berhasil kill tak begitu jauh. Lima babalan sangat dalam. Tapi sama-sama Yum. Oh, masih gunakan flicker. Stormy dah sampai. Percubaan untuk memberikan poking damage lebih tinggi. Tapi Innocent tak tahu datang apa mana Tiba-tiba memberikan satu gertakan. Memecah belahkan seketika tim fight tersebut. Yum Membuka map tapi membenarkan untuk Momo dapatkan kill tersebut. Saya perasan satu je. Ada satu masalah dekat sini untuk pasukan SLGOG, apa yang dah habis dalam masalah dia. Kalau lagi dia tak dapat tarik tengah tu, pasukan MV boleh lagi nak nak survive so, uh, selewat yang mungkin. Tapi bila dah tak ada, macam susah agaklah. Style. Nak uh, pancing Momo kat bahagian depan. Tapi dekat sisi kanan Leoni mengintai peluang dalam masa yang sama. Krem yang saya sebenarnya bagi harapan juga memancing ahli pasukan Monster Vision. Tapi lebih kepada kat bahagian tengah ni nak dapatkan info skill set sahaja daripada pasukan Monster Vision sendiri. Bila kali tu ya, awak lihat camilo, hmm. perbezaan jungler sebanyak lima. Kalau untuk musim ni, ni first lah. First lah. Agak uh... Tinggi tekanan yang diberikan kepada Uni. Namun begitu sekarang ini kalau kita melihat bagaimana situasi untuk pemain-pemain yang lain pula disebabkan kalau jungler tak boleh diharapkan buat ketika ini bagaimana dengan Golem, bagaimana dengan EXP laner Momo dalam keadaan yang selesa tetapi tak mampu untuk melaksanakan segala-galanya seorang diri. Tapi di bahagian bawah, Momo. Oh, ui, sakit sangat tu. Tengok macam mana damage daripada Ines dan juga Stormy. Cukup memberikan. Tapi Leoni yang cuba sambil sebaik untuk berikan pertahanan kepada pasukan Monster Vision. Sekais, hampir saya didapatkan. Oh. Tapi kena masuk terus. Dapatkan tiga orang pemain daripada pasukan Monster Vision. Tony ditumbangkan begitu saja. Tetapi untuk Sekais, percubaan untuk mencari pemain kat bahagian belakang. Hampir tapi Sekais. Tumbang juga di tengah bondol. Satu berbalas satu. Jungler berbalas jungler. Macam mana CC yang dikeluarkan oleh Kram tadi tu memang betul-betul mengejutkan MV. Uni dalam game ni betul-betul kena shut down. Nak pergi mana pun tak boleh. <laughs> Anggap je lah tak wujud buat kerikir ini. Disebabkan itulah saya katakan kenapa harapan terpaksa diletakkan kepada pemain-pemain yang berbeza pula. Dan bukan sahaja kepada Raph Bondos Di mana Lunox juga mampu untuk melakukan burst damage yang cukup tinggi dan juga melebuhkan bahisan harapan. Satu lagi, kita kena lihatkan draft daripada pasukan SRG ini. Komposisi dia adalah tekanan dengan adanya Hilda. Hilda ketika mana orang ambil assassin dan isu sini kita geri ah maksimum assassin pula jadi lebih mudah untuk uh, Hilda ni akan mirroring jadi kita nampak dengan adanya Elise yang baru revamp yang baru mereka tahu bahawa kelemahan Esmeralda adalah level 1 jadi mereka cut lane kat situ timing pula mereka jumpa Uni Momo dicari tapi sekali dapat kalau secara percuma Momo sempat ditumbangkan satu objektif berjaya dapatkan satu kill juga berjaya dikunci oleh pasukan yang sahaja OG. Tambahan pula kali ini mereka ada satu lot untuk mudahkan mereka untuk bergerak ke arah pekarangan base pasukan Monster Visions. Namun begitu, untuk pasukan Monster Visions mereka perlu kekalkan disiplin yang ada untuk memastikan yang pasukan yang tidak ada pula untuk menghabiskan permainan. Ya, di mana kalau kita melihat Monster Visions mempunyai banyak hero scaling. Jadi ya, mereka kena bertahan bersabar menyalurkan isu tersebut kepada Lunox, kepada Pain dan juga kepada Yi Sun Shin. Dan kita juga kena berbincang bagaimanakah mereka ingin melaksanakan perkara tersebut. Mereka masih lagi mempunyai kemampuan untuk melaksanakan Killing Wave, untuk melaksanakan pertahanan. Tetapi adakah selangor yang akan membiarkannya? kanan, ada dua orang pemain. Alamak, tersekat dekat TVNX Charge tetkai cuba untuk melarikan diri tapi dalam masa yang sama Momo memancing sedikit Sebanyak skill set daripada pasukan SRGG Crem daripada dia agak besar Mereka sebenarnya dia. tapi dalam masa yang sama dia masih lagi mampu untuk menjaga posisi kepada harapan tengok macam ni nyawa dia ditambahkan you. lagi dan lagi menyebabkan tak ada masalah oh. pun untuk dia terus masuk ke bahagian harapan dekat bahagian atas tengok macam pertempuran telah pun dimulakan oleh kedua-dua oh. pasukan Leo cuba memberikan sedikit tekanan kepada pasukan Sajo tapi inconsistent dia tu bahagian Leo jika gol satu membalas satu sekali Uni dan juga Raf yang perlu untuk menjaga kedudukan perkarangan base pas kamu service dengan sabis baik. Ini kita tarik di bahagian atas okay. kita tapi sakit betul Stormy. Uni diturunkan jauh ini dengan begitu pantas namun begitu cukup apabila masing-masing kehilangan dua orang pemain. Tapi perlahan demi perlahan kita boleh nampak yang pasukan MV damage mereka semakin lama semakin ada dan Esmeral daripada Momo semakin lama semakin uh, menghalang juga pasukan SRG OG untuk melaksanakan follow up. Jadi dekat sini masa yang diperlukan oleh pasukan Envy untuk mereka bergerak. Manakala untuk pasukan SRG mereka sedar perkara tersebut. Mereka nak endkan game ni dengan lebih pantas. Mereka boleh buat benda tu sebab mereka jurang uh, gol buat masa sekarang ni agak tinggi. Kenapa dia menjadi kecil? Sebab kebanyakan orang yang perlukan farm untuk pasukan SRG dah capai peak dia dah. Maksudnya untuk Innocent, untuk Skies, mereka dah ada item yang cukupi untuk untuk kerikulakan. Mereka tak perlu farm yang banyak. Mereka hanya perlukan objektif seperti Lord untuk mereka betul-betul tamatkan pasukan Envy. Mana pasukan Envy? Mereka masih lagi memerlukan masa, mereka memerlukan farm dan kalau diberikan benda tersebut, tak mustahil yang MV boleh mencipta ruangan untuk comeback itu. Tapi peluang tu nampak macam sedikit tipis lah. Ya, tetapi kalau kita melihat kemampuan mereka untuk melaksanakan pertahanan untuk membeli masa Camilo, Dengan adanya Daily Cash, bagi pendapat saya, masih tak menyebabkan salah. Dan kita dah menyaksikan berkali-kali Momo membeli masa, ya. menghantar badan untuk melaksanakan zoning memegang sampai tiga pemain Selangor Air Giant. Saya rasa oh. ini adalah Uh, kerjasama yang baik daripada Monster Vicious buat kerja ini. Kat sini kalau kita lihat Everest Itemization Momo, saya nak cakap dia kena siapkan Radiant Armor. Dia dah telah pun siapkan Radiant Armor jadi dia boleh survive dengan lebih lama berhadapan dengan Stormy dan juga Elise. Tapi persoalan di kat sini, kalau dia seorang boleh tahan, tak ada gunanya kerana yeah. kalau Leoni tak boleh nak gunakan setup dia dengan baik, kalau Leoni akan mati terlebih dahulu. Mereka hanya mengharapkan kepada Esmeralda agak berat tanggungjawab dia. Tersia pada Monster Vicious tapi tengok Leoni masuk dengan tadi dia sampai depan persalkan... sangat Hey, Leoni tumbang kali ini sen. juga dah tak ada dua gugur. Momo cuba untuk ditangkap terlebih dahulu. Tapi tengok macam mana sekali saja Mengasak Momo. Hmm. Terus mengundurkan diri. Tapi Krem masih lagi mencari-cari kedudukan Momo. Lot yang tidak didapatkan. Sebaik sekarang ini untuk pasukan SRC mereka bertukar arah kerana dua pemain daripada pasukan Monster Vision berjaya untuk dijatuhkan terlebih dahulu. Sayang si kali sayang kita tadi. Yoni dah punya cuba untuk melaksanakan set di bahagian belakang tapi dipisahkan oleh Selangor Giant dengan adanya Yung sebagai hadapan sebentar tadi menyebabkan serangan daripada Monster Vicious untuk memberikan saingan di kawasan lot gagal sebentar tadi. Macam mana? Kram dengan sekali lagi dengan Flicker dan juga uh, Ultimate Elise yang menyebabkan bagaimana pasukan MV tak boleh nak langsung melaksanakan gerakan follow up mereka manakala pasukan MV sekarang ni terpaksa bermain secara pertahanan uh, deadly catch boleh untuk digunakan bagi pertahanan yang mungkin agak berat lah untuk dilaksanakan bagi saya. Ya, mereka masih lagi mencuba. Lot telah pun dah tiba buat kerja ini. Selangor Jaya mencari peluang untuk menghabiskan game crab yang mati di bahagian harapan. Ini bila tarik bagian atas berjaya untuk dipecahkan terlebih dahulu. Tapi dekat bagian bawah Sky hampir untuk ditumbang oleh Uni. Seperti mana dikatakan oleh Syamilo, semakin lama permainan ini sebenarnya kita boleh nampak yang pasukan Monster Visions daripada sudut damage mereka dah semakin tinggi. Pasukan SRJ OG perlu kemaskan sedikit sebanyak disiplin mereka untuk pastikan tak ada pensiplin tapi kram. Dekat bagian depan hilang terus dengan Uni. Satu set up yang cantik pada Leonie sebentar tadi. Namun begitu kau macam mana Leonie dia asak hilang di tengah tiga orang pemain saja sekarang ini Thomas Kamon Sevijas. SRG OG mencuba memancing lagi dan lagi. Tetapi cukup apabila tiga orang pemain Pert hilang dalam pertempuran. Pertahanan yang baik tapi dalam masa yang sama ada misplay sedikit dia pasukan SRG OG sebentar tadi di mana mereka tak betul-betul melaksanakan perjalanan wave yang baik. Dalam masa yang sama sedikit ke depan gerakan daripada Kram menyebabkan dia dihukum. Jadi bila tak ada ini, tak ada pressure dekat bahagian hadapan menyebabkan pasukan MV boleh... Berani untuk mengeluarkan damage Jadi, Kita nampak bagaimana Bila tak ada Elise. Bondos boleh ke depan. Hmm. Uni boleh ke depan. Raf pun boleh keluarkan damage. Jadi kat sini adalah macam mana nak tangkap Kram? Itu je. Kalau mereka boleh apa belasah Kram tu betul-betul untuk untuk tumbangkan dia terlebih dahulu. Semakin lama mereka ada ruang yang terbuka untuk capai dekat Kimi, untuk capai dekat Eh, uh, capai dekat Innocent. Mereka kena merancang bagaimana mereka nak burst ke kind of fun line dan selangor Wejaya you dan know, G-Sport dengan secepat yang mungkin. Tetapi ya, perbezaan yang sebanyak 7,000 gol memisahkan mereka mungkin menyebabkan sikit sebanyak perbezaan itemization daripada sudut damage kekebalan yang berbeza daripada kedua-dua pasukan ini. Tetapi ya, scaling semakin lama, monster features semakin mengejar daripada sudut power spike. Tak punya masalah, mereka lebih yakin lagi untuk maju kepada bahagian hadapan buat ketika ini untuk meninjau kawasan. Okay. Sekarang nampak keadaan tenang seketika. Hmm. Lebih kepada masing-masing nak tunggu timing, lah. timing. Tunggu lot. Sama ada tunggu lot ataupun nak tunggu siapa yang akan temankan umpanan. Sebab lot yang seterusnya bukan hanya sekadar memberikan peluang untuk mereka dapatkan kemenangan. Itu adalah perkara yang pertama. Lah. Tapi perkara yang kedua adalah untuk pastikan yang lot tersebut bukanlah lot yang sisi. Tapi saya nak puji juga pasukan MV kat sini. Kalau by right, sepatutnya mereka dah kalah. Sepatutnya sebab bagaimana aggression ditunjukkan oleh pasukan Israel Gigi tapi dengan pertahanan yang mereka laksanakan menunjukkan bahawa inilah taraf uh, disiplin yang diperlukan oleh pasukan MV sebenarnya walaupun ditekan teruk macam ni tapi mereka masih lagi cuba untuk keep up gol cool tu dan saya boleh katakan kenapa pasukan uh, pasukan MV boleh buat perkara ni adalah ada satu watak Momo dia yeah. sentiasa mengganggu pasukan SRG OG dan mungkin akan menjadi penghalang. Nah. Graf terus ke bahagian belakang, tekanan untuk mendapatkan bantuan, mungkin akan tumbang graf hampir oh. tapi hilang juga dekat in distance. Percubaan untuk dapatkan pemain dekat bahagian belakang oh. Momo menjadi Mo. stormy terlebih dahulu Momo. Oh. Berjaya untuk dapatkan eh. stormy tapi inister sekak boleh tengah perjalanan tapi tengok percubaan di in dapatkan bau-bau. Percubaan untuk terus masih lagi diteruskan Ganuni di tempat sekali sampai dahulu kawan belakang. Uh, Tapi Yus menandas sendiri dia masih dikeluarkan bonus Kugur Kali ini meninggalkan Leonie bersendirian sahaja. Yums masih lagi mendahagakan darah pemain lagi dan lagi. Tapi dalam masa yang sama Leonie terpaksa untuk bertahan sisa bersendirian. Kram masih lagi mendahagakan darah daripada Leonie. Inhibitor tarik dan cuba untuk didapatkan terlebih dahulu sekali saja. Dia menggunakan tumbang hilang terus Leonie. Wipe out ke atas pasukan Monster Vision sekaligus. Mata kemenangan untuk pasukan SRGOG. 19 kill berbalas dengan 11. Dominasi daripada minit pertama perlawanan sehinggalah kepada penghujungnya. Monster Vicious telah pun memberikan saingan yang hebat. Cuba bertahan. Tetapi ianya tidak mencukupi. Masih lagi menemui kekalahan. Dipisahkan jauh Uni dengan dari pasukan yang lain. Tapi dalam masa yang sama, macam mana Innocent boleh survive? Dan itulah kelebihan Granger sebenarnya. Dari sudut mobility yang dia ada, saya rasa mungkin pasukan MV juga sedikit terkejut dengan pengambilan Granger itu. Mungkin, mungkin kita tak tahu menyebabkan kenapa mereka tak cukup mobility untuk cari Innocent itu dekat fasa yang terakhir tadi. Tapi itu berbalik kepada mekanik juga sebenarnya. Innocent dengan survivability yang dia ada. Cukup, cukup cemerlang ya, tapi bagi pendapat saya sedikit suka untuk kita bincang siapakah yang berhak untuk mendapatkan MVP bagi Selangor Wijaya dan no OG Esports disebabkan bagi pendapat saya mereka bermain sebagai satu pasukan dengan cukup-cukup cemerlang sebentar tadi. Adakah kita ingin memberikan kepada Skars yang berjaya untuk mendapatkan dominasi pada fasa awal game ataupun kita berikan kepada Yum yang memberikan tekanan tanpa henti yang menyebabkan Yuni sebentar tadi kita boleh katakan Oh, <laughs>